Amin nak mancing lu, Pak. Hah? Amin nak mancing lu. Oh. Ke mana? Mancing lah. Duh, ngopi dulu. Nah, biarlah, Pak. Yuk, cukup. Mancing kita. Ngopi dulu. Nah, biarlah, Pak. Kelapai. Kelai ke kebun, kelak. Nah, biarlah, Pak. Duh, budak nih mendipati. Ada apa-apa, kalau orang tua pulih yang payah. Duh.